Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazina astafa. Amma ba'd. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam yang berbahagia ini dapat dilanjutkan lagi perbicaraan kitab Syarah Al-Hikam karangan Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Atha'illah Askandari, wafat pada tahun 709 Hijrah. Ini berarti sudah wafat 700 tahun yang lalu. Walaupun sudah 700 tahun meninggal pergi, 700 tahun meninggal pergi, kita masih memanfaatkan kalam-kalam hikmahnya sebagai panduan pedoman hidup di muka bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Qala Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Atha'illah Askandari, innama awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Al-intaha Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Atha'illah Askandari. Artinya hanya senya Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan ke atas dirimu itu akan sesuatu yang datang merupakan anugerah istimewa dari Allah untuk diri kamu, supaya kamu dengan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala datangkan itu untuk diri kamu itu pula sebagai seorang hamba yang sentiasa mendatangi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya saja Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan ke atas dirimu itu akan sesuatu yang mendatangi diri kamu, yang merupakan anugerah istimewa dari Allah, supaya dengan anugerah yang Allah datangkan untuk diri kamu itu, kamu pula sentiasa mendatangi Allah dengan melakukan amal-amal ibadah. Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Atha'illah Askandari wafat pada tahun 709 Hijrah, memberi nasihat kepada kita bahawa setiap perintah Allah yang fardu maupun yang sunat
sama ada sunat yang dituntut maupun sunat yang tidak dituntut. Apa yang kita laksanakan daripada amal ibadah itu akan mendapat penghargaan dari Allah, akan mendapat penghormatan dari Allah, akan mendapat kemuliaan di sisi Allah. Maka penghargaan, penghormatan, kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita dengan Allah Ta'ala datangkan, Allah Ta'ala datangkan kepada kita ini anugerah-anugerah yang membuktikan kita mendapat penghormatan dari Allah. Allah datangkan kepada kita anugerah-anugerah yang membuktikan kita mendapat penghargaan dari Allah. Anugerah-anugerah yang membuktikan, anugerah-anugerah yang Allah datangkan kepada kita itu membuktikan kita mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa itu? Supaya kita bertambah yakin amal ibadah yang kita kerjakan daripada sebesar-besar ibadah fardu ain maupun kifayah, begitu juga sunat muakkad maupun yang ghairul muakkad, kita benar-benar yakin betapa ibadah yang kita kerjakan itu mendapat penghargaan, penghormatan, kemuliaan dari Allah, maka Allah datangkan kepada kita. Itu namanya warid. Waw alif ra dal, isim fa'il. Warid. Allah datangkan kepada kita. Datangkan apa? Barang apa? Barang apa? Warid. Allah datangkan kepada kita anugerah-anugerah istimewa. Anugerah itu membuktikan kita mendapat penghargaan, penghormatan, kemuliaan dari Allah. Maka setelah sedar sebesar-besar ibadah, sekecil-kecil ibadah akan mendapat anugerah dari Allah, Allah datangkan anugerahnya warid. Allah datangkan anugerahnya kepada kita supaya kita pula mendatangi Allah Subhanahu wa ta'ala, terus menerus mendatangi Allah, yakni sentiasa menghubungkan diri kita kepada Allah dengan ibadah, kerana ibadah itu sebagai jalan menghubungkan diri seorang hamba dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, maka ada istilah di sini yang disebut istilah warid. Waw alif ra dal, warid. Dalam bahasa Arab ilmu saraf disebut kalimah isim fa'ilun, waridun, yang mendatangi. Apabila kita melakukan amal ibadah, ada yang mendatangi diri kita. Siapa yang bawa datang? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apabila mendatangi diri kita tu, siapa yang bawa datang? Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu kita dapat anugerah. Anugerah apa? Allah jua yang maha mengetahui. Akan tetapi anugerah itu sebagai bukti
kita seorang hamba yang mendapat penghormatan dari Allah, penghargaan dari Allah, kemuliaan dari Allah. Itu namanya warid. Bagi orang awam, dia akan dapat satu anugerah yang disebut dengan istilah al-ma'unah, pertolongan Allah ketika saat-saat diperlukan. Ketika saat-saat diperlukan, maka Allah datangkan kepada kita sesuatu yang merupakan pertolongan dari Allah. Bagi seorang waliullah, Allah datangkan sesuatu. Warid. Dan yang Allah datangkan itu dikenali dengan nama karamah. Orang awam seperti kita, Allah datangkan sesuatu yang dinamakan ma'unah. Seorang waliullah khawas, Allah datangkan karamah. Seorang rasul, Allah datangkan mukjizah. Nabi Rasul, Allah datangkan kepada Nabi dan Rasul itu mukjizat. Waliullah, Allah datangkan kepada waliullah itu karamat. Haji Osmana, Allah Ta'ala datangkan apa? Allah Ta'ala datangkan kepadanya al-ma'unah. Al-warid tu Allah datangkan, ada yang mendatangi, yang datang. Maka yang datang itu disebut dengan istilah khas al-ma'unah. Ya, Allah Ta'ala berikan itu kenapa? Sebagai bukti bahawa amal ibadah yang kita kerjakan mendapat penghormatan dari Allah, mendapat penghargaan dari Allah, mendapat kemuliaan di sisi Allah. Baik, maka apabila kita melakukan ibadah, maka ibadah yang kita lakukan itu dinamakan warid. Apabila ibadah tu tak putus-putus, terus menerus kita lakukan istiqamah, maka disebut wirid. Dengan kata lain, ibadah yang berterusan, istiqamah, tak putus-putus dilakukan, maka dikenali dengan nama wirid. Setiap ibadah yang tak putus-putus kita lakukan dinamakan wirid, maka di situ mengundang warid. Di situ mengundang warid. Ini bukan jemputan kahwin. Ya, Tuan Haji Samsudin turut mengundang si isi keluarga. Tapi maknanya setiap ibadah yang telah menjadi wirid, ibadah yang dah menjadi amalan kita, ibadah yang sememangnya itulah penjadualan hidup kita, maka ibadah itu mendapat warid. Ada sesuatu yang Allah datangkan yang merupakan penghormatan, penghargaan, kemuliaan dari Allah. Maka Imam Atha'illah Askandari menyatakan, sesuatu yang Allah datangkan kepada kita itu bertujuan untuk kita bertambah yakin dan lebih kuat beribadah. Oleh itu, janganlah
apabila kita beribadah tak dapat tender, Tuan Haji Kamarul, jangan kecewa. Encik Alizan, kita kata dulu masa penyangak, penyetan, banyak tender dapat, duit masuk aja, boleh kahwin lagi satu. Tetapi sebaliknya apabila dah melakukan ibadah dilakukan berterusan, istiqamah, namanya wirid, tak datang pun duit, makin sikit pula duit. Ini yang geram, pergi karaoke nyanyi lagu, duit di mana kau duit. Ya, Allah datangkan, tapi Allah Subhanahu wa taala datangkan itu sesuatu yang membuktikan Allah menghargai, Allah menghormati, Allah memuliakan ibadah kita. Maka janganlah mengharap yang didatangkan itu dalam bentuk mata benda, harta benda, apa benda. Tetapi yang didatangkan itu lebih kepada nilai-nilai keimanan dan ketakwaan. Bertambahlah nilai-nilai iman dan takwa. Warujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani, dalam matan al-jauharah. Tengoklah Wak Omar, dia rajin sembahyang, dia rajin berzikir, duku tak menjadi pun, walaupun duduk di tiram duku, tiram dah tak jumpa. Kenapa? Kerana daripada pantai lumpur dah jadi pantai berpasir. Alizan lah punya pasal, dia buat forest city, menyebabkan pantai lumpur tu dah jadi pasir. Kesian orang Tanjung Kupang, dah tak ada kupang, dah tak ada kerang, yang ada ikan buntal. Tak faham tak apa, tanya Haji Zain, dia faham bab-bab kelautan ikan. Tanjung Kupang tu dah berubah landscape dia, tak begitu tak? Tanjung Adang tak apa, Tanjung Adang dah jadi pelabuhan. Johor ni dia banyak tanjung, semua tanjung dia jadi pelabuhan. Jadi ialah selepas tragedi kapal terbang terempas Tanjung Kupang, ialah macam-macam aku cerita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, oleh itu apabila kita dah melakukan amal ibadah dilakukan secara istiqamah, maka menjadi amalan kita, jadual hidup kita, namanya wirid. Setiap wirid ada nilai warid, ada sesuatu yang Allah datangkan kepada kita, hasil daripada ibadah yang kita kerjakan. Tetapi yang Allah Ta'ala datangkan itu janganlah mengharap dalam bentuk mata benda, harta benda, apa benda. Yang didatangkan itu sesuatu yang meletakkan kita mendapat penghormatan dari Allah, mendapat penghargaan dari Allah, mendapat kemuliaan di sisi Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, agar kita sentiasa mendatangi Allah, yakni mendatangkan lagi amal-amal ibadah. Itu nasihat daripada Imam Athaillah Askandari. Imam Athaillah Askandari faham, mengerti apa yang Allah firmankan pada ayat 97 Suratul Nahli. Ayat 97 Suratul Nahli,
Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Man amila saliha, sesiapa pun yang melakukan amal saleh, min zakarin au unsa, tak kira dia seorang lelaki maupun dia seorang wanita, wa huwa mu'min, dan sesungguhnya dia orang yang beriman. Kami berjanji, kata Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami sediakan baginya kehidupan yang baik di dunia. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kami beri ganjaran amat istimewa di akhirat terhadap apa yang telah dikerjakan dulu di dunia. Maka ayat 97 Suratul Nahli menjelaskan setiap amal ibadah yang kita kerjakan ada dua nilai, kesan dan balasan. Kesan yang kita akan rasai, yang kita akan perolehi di dunia, manakala balasan yang kita akan raih nanti di akhirat sana. Adapun dalam bentuk keseronokan, fun and fair, itu di akhirat. Habis di dunia dapat apa? Apa barang? Kami sediakan kehidupan yang baik. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allah tak janjikan kekayaan untuk kita. Allah Ta'ala tak kata kami sediakan kekayaan untukmu, itu. Kami sediakan kehidupan yang baik. Itu je. Tak best lah. Kerana kami janjikan balasan yang amat istimewa nanti di akhirat sana. Kesan dan balasan. Kesan di dunia sebagai bukti apa yang kita lakukan daripada amal ibadah mendapat penghormatan, penghargaan, kemuliaan dari Allah. Dunia ni sebagai bukti je. Bukti. Balasannya nanti, kata Allah, akhirat. Bukti saja. Buktinya apa? Allah bagi kita kehidupan yang baik, kehidupan yang tidak membebankan, kehidupan yang tidak memberi pelbagai bentuk tekanan, kehidupan yang tidak dihinggapi dengan pelbagai desakan, bebanan, tekanan, desakan. Jadi kalau orang rumah aku pujuk, bila bang nak beli welfare? Kerana hari itu mengharapkan welfare daripada Abang Mael. Tapi oleh kerana projek Abang Mael tak jadi di Negeri Sembilan, welfare Alfat tak adalah. Inilah macam mana. Kalau hari itu projek Abang Mael kita jadi di Negeri Sembilan, hari itu welfare. Jadi aku masa kosong duduk dekat Masjid Peti Iskandar, hari-hari aku gilapkan welfare aku. Lupa zikir, gilap aja. Tiba-tiba Wak Omar datang dengan batang penyapu dia, terkena aku punya welfare, sompek sikit, aku saman di mahkamah tinggi. Are you understand? Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah janjikan kehidupan yang baik. Allah Ta'ala tak janjikan kaya lah. Allah Ta'ala janjikan kehidupan yang baik. Kehidupan yang baik tu apa? Bebas daripada bebanan, tekanan, desakan. Itu je.
Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada seorang datuk lah, tak sebut namanya, dia bertanya saya satu soalan. Ustaz, saya balik daripada umrah, itulah umrah kali pertama. Saya kata pergi umrah, pergi umrah dengan siapa? Dia kata dengan syarikat tiram. Oh, maka dia kata, Ustaz, balik umrah serba tak menjadi. Maka kesiannya, dia salahkan syarikat tiram tu, kawan baik kepada Haji Osman Nur, Haji Yusof. Dia salahkan kerana pergi umrah dengan tiram lah, doa tak terkabul, hajat tak kesampaian, tender makin kebuluran. Aku cakap, tak bang, abang jangan tuduh, kesian tiram tu. Dah lah, yang hanya tinggal sungai tiram, sungainya aja, air dah sikit dah. Jangan. Kenapa Ustaz? Saya diberitahu apabila saya mengerjakan umrah, doa di depan Kaabah Allah kabulkan, doa di Al-Multazam Allah segerakan. Tapi sebaliknya, saya balik daripada umrah, lain yang berlaku. Oh no, something wrong with you. Maka dia jumpanya aku, dia cakap dengan aku, maka dia ceritalah, tak baiklah, dia kata, jangan pergi dengan tiram lagi. Jangan, bukan soal kau pergi dengan tiram, kau pergi dengan Andalusia, anak dara lanjut usia, tak timbul soal kau nak ikut package mana, tak timbul. Tapi sebenarnya apabila kau pergi tu, kau balik, kau rasa hajat tak kesampaian, menunjukkan umrah engkau tu mendapat penghormatan dari Allah. Umrah engkau tu mendapat penghargaan dari Allah. Umrah engkau tu mendapat kemuliaan dari Allah. Begitu pula, tak mulia pun saya, tak dicalonkan dapat Datuk Johor pun. Tak, kan dah dapat Datuk Melaka, cukuplah aku cakap. Nama Datuk juga. Bukan itu. Apabila kau dah buat umrah tu, kau dapat penghormatan, penghargaan, kemuliaan dari Allah, maka Allah datangkan warid. Yang Allah Ta'ala datangkan tu sesuatu yang terbaik untuk hidup engkau. Maka dia kata, kalau gitu selama ni tak baiklah. Selama ni bukan tak baik, kurang baik. Habis nak baikkan macam mana? Semua yang ada serahkan pada Haji Hanafiah. Nanti Haji Hanafiah baikkan yang tak baik itu. Astagfirullahaladzim. Ustaz akhir zaman tu, dia boleh neutralkan suka-suka dia je. Habis macam mana Ustaz? Saya nak pergi lagi tak umrah? Yelah, tok pergilah umrah, pergi lagi. Dia pergi kali kedua, dapat tender. Wah, dia kata bagus ikut Andalusia. Janganlah macam itu, bukan soal tu, bukan soal tu. Dan kau ni tok mengidam sangat nak harta benda, mata benda, apa benda Allah bagi, ambillah. Sebenarnya yang terbaik itu bukannya warid, al-warid yang Allah datangkan itu sebenarnya sesuatu yang amat istimewa, yang menyedarkan engkau hidayah. Al-warid itu hidayah dari Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebab itu Imam Athaillah Askandari menyatakan bahawa al-warid yang Allah datangkan itu ada 3. Bermula dengan waridul intibah, waridul al-intibah. Yang Allah datangkan itu peringkat pertama memberi kesedaran. Kemudian waridul iqbal, peringkat tahap kedua yang Allah datangkan kepada engkau itu membuktikan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala dah terima engkau
sebagai kekasihnya. Dan peringkat yang ketiga, waridul wasal. Warid yang Allah datangkan kepada engkau itu meletakkan engkau itu sudah menjadi kesayangan Allah, kerana tak engkau sentiasa dalam peliharaan Allah. Engkau dah hati sanubari engkau, ya, dah jadi kesayangan Allah. Maknanya tak putus-putus berhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bermula dengan waridul al-intibah, yang Allah datangkan itu peringkat pertama memberi kesedaran, sedar, dah sedar, insaf. Tahap peringkat kedua, waridul iqbal, sebagai bukti yang Allah datangkan itu datang yang membuktikan Allah terima, sebagai kekasih Allah, pilihan Allah. Tahap yang ketiga, peringkat yang ketiga, waridul wasal, maknanya tahap di mana yang Allah datangkan kepada kita itu sebagai bukti kita ini adalah kesayangan Allah. Pagi, petang, siang, malam, yang difikirkan, yang diingatkan, yang disebutkan, dialah yang maha agung lagi maha perkasa, Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tiga tahap, tiga kedudukan, tiga darjat. Lazimnya apabila kita melakukan amal ibadah, ianya akan memberi kepada kita hidayah. Al-warid yang Allah datangkan itu hidayah, dan hidayah itu hidayah dalam bentuk sedar dan insaf, fikiran dan perasaan kita sedar dan insaf. Nanti yang didatangkan kepada kita barulah kekhusyukan. Itu tahap kedua, waridul iqbal. Allah datangkan sebagai bukti kita menjadi pilihan Allah. Oleh itu, apa ibadah yang kita lakukan semuanya khusyuk, dapat kekhusyukan. Tahap yang ketiga, waridul wasal, kemanisan, manisnya ibadah, seronoknya ibadah. Kalau tak selama ni, ialah tak berapa seronok lah, kerana PKP ni. Tah huda tu sediakan apa kat belakang tu, sikit aja nasi lemaknya. Itu baru peringkat sedar lah. Kalau dah sampai peringkat waridul wasal, tak kira, maknanya dah merindui Allah Subhanahu wa ta'ala. Rindu dengan Allah. Malah di situ dapat kemanisan ibadah. Habis selama ni tahu tak apa. Baru tahap pertama, tahap kesedaran. Memang masih lagi merasai tawa dalam ibadah. Dia nanti khusyuk dulu. Dah khusyuk baru dapat kemanisan ibadah. Waridul intibah, waridul iqbal, waridul wasal. Salah silap, mohon jutaan kemaafan. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'idin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun,
wa ya Rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihim ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.